Tak yaki. Kat sini ada flavor apa dik? Kita ada ayam kecap dengan sotong. So dikira berapa? Berapa ringgit? Ni kira 6 pieces, 6 ringgit. Uh-huh. 11 pieces. 12 pieces, 11. Lepas tu 20 pieces, 18. 30 pieces, 26 ringgit. So kalau nak pedas, kita boleh add on lah. Dia ada harga kat sini. Perbezaan, kalau pedas tambah 2 ringgit sama dengan add on cheese lah. Macam pedas, add on cheese, tambah lagi 2 ringgit lah. Jadi 10 ringgit. So boleh pilih eh? Ni abang ni meniaga kat sekitar, kat mana-mana ada ni? Pasar Jawa ada, Pasar Meru, Siti Alam, insyaAllah ada saya. Orang-orang Meru insyaAllah boleh kenal saya. Apa nama abang kedai? Nama abang apa? Saiful. Saiful. Taku Station. Abang Saiful Taku Station. Ya, betul.